Blogger Bapak Gomo hari ini tidak mengaku bersalah di Mahkamah Session Kuala Lumpur atas pertuduhan menghasut membabitkan hantaran di Facebook yang mendakwa kerajaan Malaysia hari ini sebagai pro-Israel. Malah beliau turut berkata apa yang berlaku pada hari ini membuktikan rakyat sedang dalam bahaya kerana kerajaan yang dipimpin oleh Perdana Menteri yang pro-barat. Papa Gomo atau sebenarnya Wan Muhammad Azri Wan Deris didakwa membuat hantaran itu di akaun Facebook Halid Hamidi Halid Matkul kira-kira satu tengah hari pada 8 November tahun lalu. Mengikut pertuduhan yang dibacakan kepadanya, seorang individu dikenali sebagai Hisham Syarudin melihat hantaran Facebook oleh bekas ahli UMNO itu yang kini menjadi penyokong bersatu. Azri 40 berdepan denda maksimum RM5,000 atau penjara tidak melebihi 3 tahun jika sabit kesalahan mengikut Seksyen 4 dalam kurungan 1 dalam kurungan B, Akta Hasutan 1948. Timbalan pendakwa raya Muhammad Mustafa P. Kunyalem kemudiannya meminta mahkamah supaya mengenakan wang jaminan sebanyak RM10,000 dengan seorang penjamin. Bagaimanapun peguam Muhammad Rafiq Rashid Ali yang mewakili Wan Muhammad Azri meminta wang jaminan itu dikurangkan kepada RM3000 memandangkan tertuduh mempunyai keluarga dan hanya bekerja sebagai pengendali laman sosial. Katanya jumlah wang jaminan sebanyak RM10000 itu juga merupakan jumlah dua kali ganda melebihi maksimum kes di bawah Akta Hasutan yang mana akta itu hanya meletakkan wang jaminan tidak melebihi RM5000. Hakim N. Prinsila Hema Malini kemudian membenarkan Azri diikat jamin sebanyak rm ringgit dengan seorang penjamin dan menetapkan 5 Februari depan untuk sebutan semula kes. Tertuduh diwakili Peguam Muhammad Rafiq Rashid Ali. Terdahulu Wan Muhammad Azri tiba di mahkamah sesyen pukul 9 pagi dengan ditemani keluarga dan barisan peguamnya. Beliau yang memakai baju kemeja berkotak turut ditemani aktivis pembangkang Badrul Hisham Syaharin atau lebih dikenali Cik Gubat. Sebelum ini media melaporkan Wan Muhammad Azri disiasat Unit Siasatan Jenayah Terkelas USJT. Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman berhubung perkara tersebut.